is my first vlog. I nak tunjukkan you all. Hari ni kita orang nak buat eksperimen. So I nak tunjuklah kan pengalaman kita orang buat eksperimen sama-sama. Since kita orang pun budak kimia dan kita orang pun banyak buat eksperimen. So sini, I kenalkan you dengan kawan-kawan I. Korang cakaplah hi kat kamera. Hi. Kawan-kawan I yang akan buat eksperimen hari ni. Rufus boy, let me love boy, what you know. Rufus boy, let me love boy, what you know. Rufus boy, let me love boy, what you know. Rufus boy, let me love me. Caught up in my tape. Don't care what you say to me, I'ma bite your feelings out. It's robot lah.